Hello guys, welcome back to my channel. Assalamualaikum dan selamat datang ke channel saya Khairil. Okay guys, hari ni kita nak main game. Apa? Nampak yang jalan kereta api? Apa benda? Apa tak ada jalan ke situ? Kita nak main game kereta api. Sebab dah bersih grace card right into the into macam orang gegas situ. Okay, kita ambil satu je. Sebab kita naik seorang. Sebab kita alone. Kadang tak lag lah. Kita buat laju. Orang belakang tu kita kacau. Kita kena menang guys. Dia menang sekejap je. Orang belakang tu slow lah. Wait, cepat sikit wait. Oi. Laju lagi. Jap. Bos. Tak. Guys. Guys, boleh guys. Jalan tak ada jalan guys. Impossible. Dia ada magic jalan. Hai orang belakang, kita kacau orang belakang je. Pertama, kita tekan brek. Ke belakang. Ke belakang. Okay dah. Saya pause. Oh no. Alah, baru cukup. Tak apa guys. Orang ni tolong. Pada orang depan ni lalu tu. Impossible lah. Ni yang malas. Salah. Orang depan lalu. Cepat lalu. Lagi dia bangun tu. Jadi saya perlu bangun macam ni. Dia bangun lah. Oh no. Alah, dah kalah lah. No best, no good. Nak dua orang lah. Nanti kita boleh tolong orang ke. Tak nak lah. Jangan cepat. Kalau tak saya kacau lah. Dah kacau. Cepat. Saya dulu. Tipi ladies. Orang nak lalu. Cepat. Nasib baik hari ni senyap. Boleh main. Nasib baik hari ni hari Ahad. Slow ni macam no lah. Dia kena laju bawa macam speed light. Macam speed running lah. Kita pause dulu. Tapi takut kalah nanti. Kita apa? Kita buat slow. Jangan laju sangat. Sekejap. Pause. Tekan sikit. Akhirnya. Ini pun dah cukup. Nak tengok kita main tu. Bu. Gila laju. Jatuh tu. Bau dah sekap. Si tunggu orang depan tu. Okay. Wait a minute. Kita Sini weh. Remote. Remember remote pertama saya. Berhenti weh. Apa lah. Woi. Kalau saya tengok kat YouTube tau. Dia main. Banyak orang main game ni. Lepas tu dia kacau orang. Nah. Awak punya. Isyam punya. Tepi naik. Asyik. Budak baik dia ni. Laju. Fast. Buat fast. Dah kenapa bacon ni kacau ni? Waduh.
Aduh. Saya suka make laptop tau. Sebab laptop tak ada orang. Laptop best. Ya kenapa orang tu? Seorang je lah. Lagi best. Tak laju. Biar lambat asalkan selamat. Mana yang orang gegas itu? Oh, dah sampai sana dah. Kita kena fast. Oh, itu orang kamu say. Bye-bye. Kita boleh sabotase orang tau. Tapi kena guna robux. Ni. Sabotase orang. Dia guna laptop ni kalau phone kecil lah. Tengok, saya bagi. Kalau boleh jangan duduk atas, jangan lompat nanti jatuh. Oh guys, kita pergi, kita jumpa ayah pin. Kita api menuju ke ayah pin. Jom. One hour later. Ya tahu. Kita pas. Guys, korang cuba tengok ni guys. Dia tak habis kacau saya. Tadi saya pause sebab tadi lah pause. Tentu boleh teleport terus ke. Ini. Ni no, tak habis kacau orang tu. Eh, dia buat lambat tu. Dah sejak dia pause tu. So, gila guys. Orang slow ni, dia macam kira macam dia takut. Okay guys, baiklah bawa satu je. Kalau nenek siapa suruh naik besar. Dia besar dia bahaya. Aduh, apalah dia ni eh. Tak habis-habis kacau orang ni. Nak lepas orang lagi. Guys, tak suka. Okay, no. Yang kacau itu magic carpet guys. Padam muka. Padam muka. Tuhan bayar cash kat hang tu. Nice, baik rekod. Jatuh lah. Okay, thank you weh. Thank you. Weh. Thank you. Hai, dia orang baik lah guys. Jangan tolak saya. Kita friend. Thank you. Macam ni lah orang tu. Weh, jangan tolak saya weh. Saya orang baik guys. No. Orang hijau ni. Hai. Mari screen. Kasi green. Bye. Sayonara. Sayonara. Yep. Sayonara. Yep. Kita boleh main dah. Weh, bangunlah weh, hijau weh. Jumari is green lah, bangunlah. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab dia kan hijau. Mesti mari hijau juga kan. Tapi, saya dah cakap sorry dah kat dia. Sorry. Everything is green. Like pokok. Muka. Semua green. Aduh. Macam ni lah. Bukan lama saya nak pergi jumpa ayah pin. Harap tak ada orang kacau. Weh, tapi bacon. Oh, we go again. Laju.
Impossible. Nani. Tupiro, ya metero, tupi, ya metero. Ya meru. Ish. No boleh jalan. La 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 la. Eh, belakang tu ada Echo lah. Echo Godzilla. Tapi comel lah. Tu dia terbang. Thank you. Thank you. Ni pun boleh jalan lah. Ya yeah, guys, dah berapa minit? Dah 10 minit dah. Ya Allah, apa boleh jadi macam ni pula? Ya Allah. Woi, tepi woi. Let's go. Woi. Okay guys, kita kena pause dulu sebab lama sikit ada orang kacau ni. Biar saya selesaikan dulu eh. Bye, jap kita pause. Guys, nampaknya ia tidak berhasil guys. Sebab kan ada orang kacau ni. Orang baik tu kacau. You tak payah habis ke? Ha, nak main ke tak ni? Biarlah dia tak main pun. Masuk. Godzilla. Kita siapa nak naik saya? Hai. Weh, jalan je bye. Sini weh. Ramai orang guys. Oh jam guys. Traffic. You make it traffic. Kalau boleh saya nak left. Nak leave tak leave pula, nanti rosak lah game ni. Kalau rosak tu. Nanti lag. Elok-elok game ni tak lag. Kadang-kadang game ni lag tau. Kalau main tadi internet. Ini internet tinggi tu guys. Hai. Kita buat kena muka sedih guys. Muka sini. Suanta. Kenapa kita buat slow? Oh, laju sangat. kita lihat guys, kita. Ni belakang ni perempuan guys. Kita bawa perempuan. Hello? Siapa yang nama kamu? Lepas tu perempuan tu cakap, jangan tolong, jangan rakam. Hello. What's your name? Oi. Tolong saya. Oi. Macam mana saya nak naik dia? Macam mana nak menang? Guys, kita kena buat plan guys. Kita kena bunuh dia cepat guys. Kita naik sama-sama guys. Saya sediakan. Cepat naik. Oi, cepat nak naik. Cepat naik. Kita block dia. Cepat naik. Oh, sudah. Cepatlah. Oh, lama nak kacau lagi, guys. Oh, ya. Tolong, guys. Fast, boy.
di China. But we go again. Woo! Dah, saya tak nak main game dah. Ruh.